I control all the menu here. Apa yang saya suka, saya serve dekat orang. And our cakes, uh, rasa macam tak sama dengan cake-cake yang orang lain buat lah. Of course, kita ada benda-benda yang basic macam, you know, burnt cheesecake, semua cafe buat. You know, chocolate cake. Tapi kita olah dia jadi kita punya sendiri. I think that's something people appreciate because that's something I appreciate juga. I suka benda-benda yang fresh. I tak nak Pastry Bella ni bersandar kepada Master Chef Dr. Izani. Ah, uh, I nak Pastry Bella, Pastry Bella. People tahu uh, ada makanannya sedap. Orang nak datang makan, selalu orang nak lepak. It's not because orang datang sebab masa chef punya cafe. Hai, selamat datang ke Pastry Belang. Saya Dr. Izani. Uh, dan saya uh, memiliki pastry bake shop ni dah 6 tahun kita di Taman Square Sabjaya dan juga di Wangsa Melawati. So ini adalah antara kita punya signature's lah we are famous here for our cakes. Uh, kita ada our uh, flawless pistachio rolls, uh, the normal cakes macam banana walnut, red velvet, kita ada orange butter cake, kita ada soft cookies, uh, pistachio noir, lepas tu ada yang burnt butter chocolate chip cookies. Uh, ni quite new, uh, kita punya pistachio crona tart kita ada banyak selection of burnt cheesecake. Uh, that's a lot of people punya favourite. Um, kita ada chocolate cake yang bermacam jenis. Kita ada molten chocolate cake, kita ada double bake chocolate cake, kita ada chocolate salted caramel cake. And uh, yang sekarang ni, uh, kita famous for our tiramisu lah. So tiramisu ni akan keluar hari Jumaat, Sabtu Ahad. This is our original tiramisu. So, you all yang cake lovers, we have a lot of cakes here. Banyak jenis, banyak selection untuk selera you all semua. So please come to Pastry Bella dekat Wangsa Melawati dan juga dekat Tamarind Square Sabi Jaya. So maybe ramai yang kenal saya melalui program Master Chef Malaysia tahun 2011 2012 masa tu. Saya lahir di Muar Johor. Uh, lepas tu family saya berpindah ke KL. Graduan uh, dari University of Adelaide dalam bidang pergigian. Sebenarnya masa saya masuk masa Chef Malaysia, saya baru sangat graduate. Keputusan lepas dibuat untuk saya defer saya punya posting sebagai doktor pergigian. Uh, dan saya masuk dulu masa Chef sebenarnya. Rezeki saya menjadi juara season pertama masa Chef Malaysia. Masa uh, saya bernaung di bawah Astro, saya ada peluang untuk buat kapsul uh, capsule about baking and desserts my manager pun tanya saya apa yang nak namakan benda kapsul ni kan? Tak tahulah nama Pastry Bella tu tiba-tiba keluar sebab we're making pastries, dessert pastry. Lepas tu Bella tu kan nama yang macam family kan? So I use that name Pastry Bella for that capsule. Kita suka aktif kat social media kita tunjuk gambar makanan apa yang kita masak semua kan? So I start je hashtag Pastry Bella. Dan dari situ lah dia macam melekat dengan saya, sinonim dengan saya. Saya memang minat masak sebab uh, arwah mak saya pun seorang yang suka masak. Uh, dia cikgu tapi dia seorang yang uh, rajin uh, meniaga, buat kuih raya, uh, ambil-ambil order. Hobi saya buka buku masakan mak, tengok gambar-gambar. Mungkin masa kecil pun bukannya faham sangat dia punya apa teknikal, step-step apa tapi dia suka tengok gambar masakan uh, dan sama-sama uh, tengok rancangan masakan kat TV dengan mak. So, dari situ Uh, suka memasak dan juga uh, dan juga suka mencuba resepi. So belajar dari situ. Dia bukanlah dia rasa nak jadi chef tau. Uh, tapi it's just something yang kita nak suka nak enjoy. Kita bukanlah uh, macam letak harapan yang tinggi sangat pun masa masa pergi audition semua kan. Tapi tak tahulah macam mana Allah dah bagi, dah buka jalan dan ruang untuk saya masa tu. So for me, I jenis yang okay, kita go with the flow. Uh, so dah ada jalan ni, kita try je keadaan pada waktu itu macam meletakkan saya di jalan yang macam tu kan hari ni kita nak tunjuk a few recipes lah kita nak start dengan buat kita punya uh, Singapore chili paste okey so kita start dengan minyak dulu selalunya uh, Singapore chili paste ni kita buat dalam Periuk besar satu tong macam ni Yang pakai auto stir tu Tapi hari ni special lah saya nak tunjuk uh, Resipi dia untuk you all Okay so kita akan tumis Bahan-bahan uh, tumisan dia Kita ada bawang Bawang besar So semua kita dah blend halus Bawang putih Halia cili besar cili api dan juga uh, daun ketumbar coriander okey aso okay. uh, kita kena tumis dia sampai uh, liquid dia dah evaporate semua Uh, dan dari base tu kita boleh kembangkan kepada a few dishes lah. So mula-mula kita buat dengan Singapore chili prawn, serve dengan nasi dan juga kita buat pasta. Dan recently kita buat dengan cicah dengan mantau. Uh, lepas tu satu lagi yang kita buat juga kita pakai the same base Singapore chili uh, sauce ni. Kita buat kita punya sauce untuk our not Hainan chicken chop. Uh, yang tu chicken chop dengan mashed potato dengan grilled tomato kita serve dengan sauce ni tapi kita adjust sikit kita make it a bit creamy kita letak Uh, so dia macam more silky, more smooth lah dia punya sauce instead of macam chili sauce kan. Hmm. Okay, so kita tengok balik kita punya uh, sos ni yang kita tumis tadi. Dah layu, uh, dia punya apa minyak semua dah naik kan. So at this stage, kita dah boleh masukkan kita punya uh, bahan-bahan sos lah. Tomato sos. Ini uh, chili sauce. So dia akan bagi balance lah masam, manis kan lime juice untuk naik lagi rasa masam, rasa fresh. Kita pakai juga fish sauce untuk seasoning untuk bagi naik rasa masin, umami, savory tu kan. Gula untuk balancekan rasa dia. Dan juga chicken stock. Dan sebenarnya itu sahajalah dia punya resepi untuk Singapore chili paste ni. So kita akan biar dia. Uh, tumis aa uh, dan masak lagi untuk simmer for mungkin sejam atau dua jam lah. Aa uh, dia belum ready lagi. Nampak macam dah dah ready dah siap kan? Tapi senang kita bagi lagi masa untuk betul-betul rasa dia tu mesra aa uh, dan kawin kat dalam tu. Sedap lah rasa dia nanti. buat marinade untuk kita punya ginger uh, crispy chicken chop lah untuk marinade chicken chop ni pun kita pakai halia yang banyak dan juga bawang putih dan kita akan season dia dengan garam dan juga chili flakes Okay, so menu ni sebenarnya kita pakai untuk a few of our menu lah ayam ni ayam. Okay, so inilah kita punya marinade untuk our crispy ginger chicken chop mungkin nampak macam banyaknya garlic dengan ginger kan tapi actually kita memang pakai natural ingredients ni untuk natural flavors dan kita punya marinade lah uh, So kita tak adalah pakai additional sauces ke apa Okay so ni kita punya uh, ayam Part yang kita pakai ialah boneless chicken leg Kita akan tuangkan kita punya marinade ni okay. Dan kita akan massage je lah. dia lah Bagi urutan kasih sayang kepada dia Yang ni kita akan biar dia marinade uh, Setengah hari lepas tu kita akan uh, packing dia Dan kita akan uh, simpan dalam freezer lah So lah ayam uh, crispy ginger chicken yang kita dah marinate tu Dan uh, Haikal akan tunjuk macam mana kita goreng lah ayam ni Untuk kita punya uh, not Hainan chicken chop uh, So kita akan uh, buat a light dusting of uh, flour Tepung biasa, tepung jagung, uh, tepung beras dan juga baking powder. Light je dia punya dusting tu uh, sebab kita punya marinade pun wet marinade so dia akan dekat dekat dia punya marinade tu semua dan kita goreng make sure ayam uh, memang minyak dah sampai tu temperature lah uh, baru kita goreng dia so dia akan bagi crispy luar dia, uh, masak dalam tapi dia still juicy. Goreng kita tengok sampai memang dia dah brown, dah crispy tu uh, dan dimasak lah. Okey kita tengok ayam kita pun aa, dah cantik, nampak tak dia punya crust kat luar tu, um, golden, dia tak tebal dia punya tepung dia, tapi uh, dia garing. Uh, so kita tak nak juga ayam ni terlalu tebal, tepung dia nanti dia rasa heavy dan muak kan, drain kan kat situ, uh, dia punya excess oil. Uh, so untuk serve kita punya uh, not highland chicken chop ni, kita buat uh, grill tomato, so plain je. Tomato yang kita belas baru. tak uh, atas kita punya griddle pan ni. Sos uh, not Hainan chicken chop ni. Ialah kita punya uh, Singapore uh, chili prawn punya base tu. So kita masukkan kita punya sos ni. Just untuk panaskan dia. Okay, kita uh, adjust seasoning dia dengan gula dan juga chicken stock. Okay, bagi dia mendidih. Cantik. Lepas tu kita akan masukkan uh, campuran krim dan juga susu lah. Ha, so ni yang akan buatkan dia uh, lain sikit daripada kita punya Singapore chili, uh, chili prawn punya menu tu, dia punya sauce ni uh, dia more creamy. Uh, whipping cream dan juga susu. Kita buat half-half. Tengok kita punya tomato ni. Okay, kita nak nampak dia macam ada green marks kat situ. So, dia punya manis uh, natural daripada tomato tu pun keluar. So, kita kena ada satu SOP yang uh, walaupun orang tu baru masuk sehari uh, ataupun dia baru, dia boleh terus start uh, execute menu ni. Every time Uh, saya ajar saya punya kru untuk pandai rasa. Dia kena tahu rasa dia macam mana and every dish walaupun kita dah ada base-base yang dah siap sini tapi every dish kena rasa untuk keluar. So that make sure rasa dia memang consistent dan perfect lah. Yang mencabar is actually uh, labour lah actually. Uh, the staff punya turnover memang sangat cepat untuk F&B. Uh, tapi rezeki kita orang uh, as of now uh, kita ada seorang kru yang dah ada bersama dengan kita orang since sebelum kita buka dia dah jadi senior supervisor sekarang ni dia dah tahu the running operations of all departments dia started off dengan jadi baker je ha uh, dia baker dulu tapi lama-lama dia dah dia dah belajar semua it's a growth lah untuk kita orang uh, so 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 kita Grow, sosok grow daripada enam orang uh, staff. Sekarang ni kita ada almost 30 Okay, so this is our uh, pastry kitchen dekat pastry Bella ni. So kat sini lah kita bake kita punya cake semua. And uh, yang ni saya nak tunjuk pasal ni kita orang buat kita punya uh, chocolate cake yang kita pakai untuk kita punya chocolate salted caramel campuran tepung kita very basic uh, tepung gandum biasa lepas tu raising agents baking powder dan baking soda okey so kita masukkan je semua dalam mixer ni actually uh, pakai tangan pun boleh resipi ni dia sangat simple kita masukkan dia punya koko uh, lepas tu kita boleh masukkan kita punya wet ingredients ni telur minyak minyak masak Uh, dan juga buttermilk. Uh, so satu lagi dia punya uh, secret for the moist uh, cake ni adalah buttermilk. Instead of susu biasa, kita pakai buttermilk. So kita pakai susu, uh, full cream milk campur dengan cuka. Uh, so dia jadilah buttermilk. Telur dan uh, minyak. Boleh masuk semua sekali. Dan juga buttermilk kita tadi. Dan dalam ni juga kita dah letak kita punya vanila lah. Dalam susu ni tadi. Bila nampak tepung tu dah basah sikit. Tak adalah dia terbang kan. Dia punya sebut-sebut tu Boleh kita lajukan sikit mixer ni. Bagi dia rata. Nanti kita nak tepung yang berketul-ketul lagi lah dalam ni. So this chocolate cake memang resipi dia simple. Memang macam ni je. The all in technique lah kita panggil. Resipi from my arwah mak. Yang resipi lama daripada dulu-dulu dia pergi kelas. So resipi tu mungkin dah... Uh, lagi tua dari saya agaknya. Uh, dari tahun 80-an dulu kan. Kita ada kopi yang panas ni. Tuang slow-slow. Uh, kopi ni dia orang ingat macam ada rasa kopi ke tapi sebenarnya tak rasa kopi pun. Dia menaikkan um, rasa uh, coklat tu sebenarnya. And actually kita kat Pastry Bar, kita tak suka yang terlalu manis. So nampak tak daripada tadi dia punya perbezaan, batter dia. Uh, yang pekat tu dia dah jadi horrible consistency lah. Dia runny macam ni. Uh, kita tuang je. boleh dah kita bakar kek ni. So dah siap dah kek kita, kek batter ni masuk dalam oven terus. Okey. So kek ni kita bakar dalam oven dalam 50 minit. punya uh, chocolate cake tu, kita buat dia dengan salted caramel. Kita akan layer dia dengan salted caramel. So, salted caramel pun kita buat sendiri kat sini. Bahan dia very basic. Memang gula, cream uh, dan juga butter. Lepas tu, salt at the end untuk bagikan dia naik rasa salt tu lah. Hmm, okay? Kita punya salted caramel memang banyak terus. Lambak sekali. Uh, sebab kita memang pakai banyak untuk bakery, untuk drink semua kan. Uh, so, kita buat dalam Kuali uh, macam ni lah, macam rendang Senang nak kacau Dia ambil masa lama sikit Sebab uh, kita buat banyak kan uh, So nampak yang bawah tu dah start karamelize Kita kena kacau je lah And just uh, gerak-gerakkan dia Ratakan dia uh, Dan tunggu sampai dia semua cair Dan semua dah jadi karamel our specialty is that we control i control all the menu here apa yang saya suka saya serve dekat orangs and our cakes uh, rasa macam tak sama dengan cake-cake yang orang lain buat lah. of course kita ada benda-benda yang basic macam you know burnt cheese cake semua cafe buat you know chocolate cake tapi kita olah dia jadi kita punya sendiri i think that's something people appreciate because that's something i appreciate juga i suka benda-benda yang fresh i tak nak pastry Bella ni persandarkan kepada master chef Dr. Izani Uh, I nak Pastor Bella, I Pastor Bella. People tahu uh, ada makanannya sedap, orang nak datang makan, selalu orang nak lepak. It's not because orang datang sebab masa chef punya cafe. So, kita buka, I rasa dalam tu 9 bulan kot. Kita buka setengah tahun, lepas tu uh, 2020 bulan 3, Ah, uh, COVID. Yang the first COVID tu terus lockdown yang complete lockdown. Betul tak? So, kita memang tutup for 2 weeks kalau tak silap. Kita orang pun potong semua gaji, bagi basic masa tu basic RM1,200 je. So semua orang apa, tak apalah ambil lah dulu gaji RM1,200 and then uh, some subsidy from the government. just to keep, you know, we, have to keep the staff kan, nak bayar staff apa semua. We have our own bakery kitchen kan. So kita boleh buat custom cakes. Tak kisahlah masa tu kita layankan semua. You nak cake bentuk binatang apa ke, uh, design apa ke, you bagi gambar, kita orang buat semua. Order cake memang boleh lah, kita boleh survive lah masa tu. Kita slow-slow lah and I think that slow growth is what sustainable for us lah Ah uh, of course ah uh, as a uh, you know F&B punya business owner kita mengharapkan you know we can have more out the venture into something else ah uh, tapi you know at, at the same time we have to stay practical lah juga you know all these things involve money kan we try to stay at the level yang kita selesa yang kita boleh sustain, and you know kita boleh jaga kita punya staff, kita boleh jaga kita punya customer. But insya Allah you know when the time comes, uh, you know ada eski, ada lah festival baru lagi buka. But when the time is right. Dah nampak tadi gula daripada uh, gula caster yang uh, granule so. Dia jadi uh, cair dan juga dah caramelize. Ha, nampak tak warna dia? Caramel macam ni. Kita nak dia warna macam ni. Amber. So, the next step is kita boleh masukkan butter. walaupun kita akan tambah salted um, salt nanti. Tapi kita start dah pakai salted butter. Dekat pastry bella, kita memang suka pakai salted butter all the way. So, bila kita start letak ingredients yang uh, macam butter cream ni, dia dah stop that caramelizing uh, process lah. Uh, the caramelization kan. So, dia dah tak jadi dark dah. Nak kita masukkan whipping cream pula. Dia akan bergabung semua cream dengan butter ni dengan gula caramel ni. Okay, so bila dah masuk krim tadi tu, dia akan start lah, dia akan berubah jadi daripada caramel, caramel dia akan jadi caramel sauce macam ni. So last sekali sebab dia salted caramel, dia macam ni pun dah sedap dah sebenarnya. Tapi kita suka kalau dia ada a balance of saltiness tu. So, kita tambahkan last sekali, salt. So jadi salted caramel. So inilah uh, coklat cake yang kita dah siap bake tadi. Uh, dah sejuk dan kita boleh um, dekor je lah untuk kita buat salted caramel cake. layer dua kek ni sebab kita layer satu layer je kat tengah filling dia so so kita akan buat a uh, piping cream cheese ni macam empangan kat kek ni dia akan hold dia punya salted caramel tu lah kat tengah-tengah satu lagi kita suka salted caramel dalam kek tapi kita tak suka dia manis sangat. so apa yang kita buat kita selang-selangkan dengan cream cheese ni lah. So dia tak adalah semua salted caramel penuh kan. so dia terlalu manis. So ni salted caramel yang kita dah masak in advance lah. sebab kita kena bagi dia sejuk dulu baru kita boleh pakai lah untuk filling cake ni. So konsistensi dia bila kita dah sejukkan dia pekat macam ni lah. Kalau tak di panas-panas dia masih runny kan. Okay so kita layer kan dengan the top dia ya? Okay kita nak ratakan sikit tepi ni. Alright, dah siap. Kita buat dia punya ganache lah. So ni adalah dark chocolate ganache yang kita dah buat. Uh, it's just um, dark chocolate dengan cream je, uh, whipping cream. Uh, kita panaskan dia sampai dia cair, dah glossy ni. Okay, bolehlah kita cover kek kita ni. Okay, so kek ni pun kita dah kena set dalam fridge dulu, dalam chiller supaya uh, dia tak ada lah crumbs dia terkeluar-keluar nanti, so kemas lah. So ganache kita selalu buat dalam microwave je. Every time kita buat different batch production, kita find something that oh there's something kita boleh improve all the time, selalu macam tu. Uh, so eventually lama-lama, I think after 6 years kek ni, uh, the production, um, I think teknik pun masing-masing kita tahu dah boleh troubleshoot apa yang macam problem kan takes time lah I think over the years we just improve something every batch kita ada improve something so macam so tu lah this is basically it the chocolate salted caramel dan kita nak set kan baru kita boleh potong lah ha, tapi kita ambil kek satu lagi yang dah set ni supaya boleh potong tunjuk kat you all so bila kita dah set dalam fridge dalam chiller ni kita boleh potong kita marking dulu so just a little bit of ganache atas dia dengan chocolate flakes ni dan ini juga chocolate crisp ball ni bolehlah kita potong kek ni. So, kita akan pakai pisau yang panas sebab kek ni dia ada krim semua kan. So bila pakai pisau panas ni dia akan uh, smooth lah. Okay, so nampaklah dia punya layer kita ada the chocolate cake lepas tu cream cheese. Uh, salted caramel dan kita tutup dengan ganache ke atas dia. So, kek yang sangat moist, very light. Couple dengan that cream cheese Salted caramel yang just nice lah Dia punya ratio tak terlalu banyak So ni uh, memang best seller Dekat Pastry Bella dah 6 tahun lebih kita buat kek ni Our chocolate salted caramel cake dekat Pastry Bella Okay, so these are some of our signature dishes here dekat Pastry Bella. Some of our best best selling juga. Ini kita punya Singapore Chili Prawn. Kita serve dengan crispy fried mantau. Kita tengok tadi macam ni kita dah masak dia punya Singapore Chili Paste tu from scratch. Lepas tu dia punya kuah untuk uh, masak udang ni. Uh, and kita pecahkan telur. So dia macam jadi smooth, silky, pekat-pekat macam tu kan. So sesuai sangat untuk kita dip mantau uh, yang crispy ni. Jangan kuah ni makan dengan udang and it's just good for sharing lah. Masing-masing ha, boleh buat jadi macam uh, a snack plate lah. Ha, kita panggil dia not Thailand Chicken sebab but uh, I think kita Malaysian, kita family dengan that Thailand Chicken chop punya dish. Uh, tapi yang ni kita buat uh, our own signature sauce lah kan. Kita serve dengan kita punya uh, mashed potato. Also uh, fresh meat, uh, so kita make a bulk uh, punya uh, potato. Uh, yang kita freeze kan dah siap mash and then uh, untuk serve kita akan uh, panaskan dia dengan cream, kita masak balik dengan cream uh, dengan seasoning so it's just nice and creamy uh, tapi dia ada original potato punya texture juga sebab kita tak buat dia terlalu smooth sebab kita tahu ini bukanlah uh, potato yang daripada serbuk tu it's a real potato and uh, dia punya sauce adalah kita punya Singapore uh, chili paste tu juga yang kita uh, smoothkan lagi dengan cream. Jadi so, untuk siapa yang nak something yang light and more healthy, di kapasibel lah kita ada juga option uh, selain daripada salad kita ada juga this pasta is our almond and coriander pesto spaghetti. Kita serve dengan grilled chicken breast. Uh, so pesto ni pun kita buat sendiri sebab kita bakery kan so kita ada almond. Uh, kita pakai dalam kita punya bakes. So kita pakai juga almond yang sama untuk kita buat pesto kat sini. Dan sebab kita pun memang pakai coriander, uh, ketumbar. So kita olahkan pesto. Usually pesto pakai basil kan. Tapi kita tukarkan uh, pakai coriander, almond and coriander pesto dengan garlic blend macam biasa buat pesto-pesto dan kita masak kita punya spaghetti pesto ni. So cake-cake yang signature dekat Pastry Bella ni kita ada chocolate salted caramel cake. Uh, so yang ni cake memang dari first day kita buka Pastry Bella kita dah ada cake ni. Uh, ni pun cake yang dah tua juga dekat Pastry Bella ni. This is our pistachio rose ah uh, flawless cake. Uh, so dia tak pakai tepung, dia pakai suji, dia pakai almond dan juga pistachio. So this is our uh, kunafa chocolate tart. Ini Kan viral sekarang ni benda yang kunafa pistachio. So kita buat Uh, pistachio uh, dengan kunafa dan juga coklat tart. Okey, daripada viral pistachio juga, kita letak dalam kita punya drink juga. So, kita ada uh, pistachio cafe latte. Uh, so, it's a, a normal cafe latte tapi kita infuse dia punya espresso tu dengan pistachio. Uh, so, you will taste, uh, it's coffee, uh, it's bitter tapi dia ada that smoothness and nuttiness of uh, the punya pistachio juga. Okay. And uh, one more refreshing drink kat sini, kita ada guava and lychee soda. Kita punya menu variety and boleh puaskan hati semua uh, Kalau you tak makan pasta, kalau kadang-kadang bawa orang-orang tua kan datang, kadang-kadang uh, uh, dia tak nak makan pasta, nasi ada. Uh, so kita ada menu nasi, uh, kita ada nasi goreng, kita ada nasi dengan Singapore chili prawn ni. So insyaAllah, um, if datang dalam apa-apa group pun, uh, there's something for you here at Pastry Bella. And uh, dekat Cyber Jaya, Tamarind Square kita buka 12 to 9 every day including public holiday. dekat Wangsa Melawati, kita buka 12 to 9 on Tuesday to Friday. Tapi weekend kita buka awal sikit pukul 10.30 sampai pukul 9 .00 malam. Uh, kita tutup hari Senin dekat Wangsa Melawati. Bolehlah tuan-tuan datang and rasa sendiri uh, air tangan Master Chef.